Kakakulam. Malikulam dekat hotel. Hai. Baby. Bocolah biar dia bertambah kecil lah bagi dalam tu. Dia nak bertambah kecil lah. Baby. Ada angin tak? Cakap sikit, cepat cakap sikit. Cakap sikit. Baby cakap. Mama cuba nyanyi lagu satu. Satu. Ha. Lagu. Lagu apa? Kepala bahu sini. Kepala bahu. Kepala bahu yang tak kaki. Okay, kita nak mandi dulu. Nanti kita sambung lagi. Bye.